Bahawa sesungguhnya sebaik-baik taat, taat dah, eh? Ati Allah, ati Allah Rasul. Taat ke Allah, taat ke Rasul. Semain jemaah ni untuk ilmu ni, inilah dikatakan orang yang taat dengan Allah, taat dengan Rasul. Semain jemaah, sunnah Nabi. Untuk ilmu, sunnah Nabi. Itu yang dekat dengan dekat akhirat, Rasulullah tak mau jumpa umatnya yang tidak mau ikut sunnah dia. Tuan-tuan, bukan sunnah tu nikah 2-3 je. Sunnah ni kena tahu lah, ni tentang sunnah. Wah, eh? Sunnah tu bukan pakai janggut je. Sunnah bukan pakai serban je. Tuan-tuan, ya? Sunnah Rasulullah ni banyak. Sama lah, akhir zaman orang suka ikut cara-cara orang kapi. Tapi cara Rasulullah orang tak suka ikut. Berjubah sebab orang tak suka ikut, berjanggut orang tak suka buat kesalahan Nabi, tapi cara orang kapi orang suka buat. Sama tuan-tuan lupa, kenapa sekarang ni semua orang banyak pakai mask? Tuan-tuan ingat balik tahun 80-an, tahun 90-an. Dulu orang-orang perempuan wanita solehah yang pakai purdah, yang pakai nikab, orang hina, orang kata apa? Antu kom-kom. Hei, antu kom-kom lalu, antu kom-kom lalu. Puak-puak dakwah lalu, puak-puak dakwah lalu. Sekarang satu dunia pakai purdah. Padam ke? Islam pun pakai, orang pakai Islam pun pakai. Tapi itu jangan hina hukum Allah. Tuan-tuan, Allah ni yang maha kuasa. Allah bagi satu dunia pakai mask, padan ke? Tuan-tuan buka tentang jilbab, tentang tabik, ya, asal hukum dia sunat dapat pahala sebab dia menjaga maruahnya. Hukum yang kedua, jatuh wajib. Sebab bila akhir zaman, bila akhir zaman ni ramai sangat perkara-perkara jahat. Bila orang lelaki tengok muka perempuan cantik sangat, tu yang dia nak merogol, tuan-tuan. Tu ni jatuh nak merogol, suka nak merogol. Faham ya? Tengok akhir zaman orang perempuan, muka kami cantik, berkilat ni. Satu jerawat mana ada. Putih makan dia kredit. Tengok kaki hitam. Faham ya? Kadang ni dia masalah, dia pakai kosmetik, dia pakai tu cantik-cantik bukan untuk suami dia, untuk orang lain, untuk lelaki lain dan untuk orang kawan dia. Bukan dalam kitab-kitab memang ni ada. Kita sudah dah jumpa ke belum? Dan kita ada menyebutkan bagi perempuan-perempuan bakaran-bakaran api neraka Allah, mereka di malam hari, mereka di rumah mencantik-cantikkan tubuh-tubuh mereka dan muka-muka mereka, tetapi bukan untuk suaminya, untuk lelaki lain, untuk kawan-kawannya. Adalah cuma belum jumpa lagi tuan-tuan, ya. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.